Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Zulfahmi daripada Media Techno. Hari ini saya nak tunjukkan bagaimana kita nak buat setting untuk buat report supaya senang, mudah. Jadi jangan lupa tekan subscribe dan share video ini jika ia bermanfaat kepada anda. Okey, ramai antara kita kalau kita nak buat report, kita akan tulis satu-satu lah. Contoh ni background. Oops, ni akan tulis background R-O-U-N-D. Lepas tu enter dengan type. Contoh saya guna random tag lah. Random 5 pelanggan 3 ayat. Okay, contoh dia buat macam ni. Lepas tu bila dah siap, baru dia susun balik sini. Lepas tu baru dia akan tengok satu persatu kan. Jadi bagi saya cara ni agak lambat. Jadi saya nak tunjukkan macam mana kita nak buat tu. Okay, jadi first sekali contoh muka surat depan ni saya nak buat dia punya page, cover page kan. Okay, jadi saya biarkan kosong. Jadi next saya tekan layout, break, next page. Okay, muka surat 2 ni baru saya akan buat saya punya report. Okay, tapi sebelum tu saya akan buat setting saya punya normal. Saya akan modify. Okay, contoh saya nak guna tulisan tulisan apa yang biasa. Okay, contoh Times New Roman atau Arial kan. Kalau dalam format MJHP ni ke L, contoh saya gunakan Times New Roman. Saya search Times New Roman, size contoh 12. Okay, dekat sini automatic. Layer ada Latin, kalau ASEAN. Kalau ASEAN, saya nak guna report bahasa Jepun. Contoh saya nak guna report guna Taiwan MS Gothic, size 12. Okay, jadi dia akan setting benda-benda sama. Jadi saya nak justify kan, mana text saya akan justify. Next, apa yang saya akan setting ialah paragraph dia. Saya buat after kosong. Multiple, biasanya kalau dalam report kita buat 1.5. Dalam thesis pun biasa 1.5. Saya tekan OK dan tekan OK sekali. Jadi saya akan setting ini dulu. Next, saya akan setting saya punya heading. Modify heading sama, tulisan Times New Roman. Contoh size 12 untuk Latin, warna hitam. ASEAN saya akan guna MS Gothic, ni sama. Lepas tu saya akan ubah saya punya paragraph, before kosong 1.5. ok, jadi next tekan ok. Jadi saya punya heading dah berubah. Heading 2 pun saya tekan modify. Saya tekan Times New Roman, size 12 juga, warna hitam, format paragraph kosong. Ok, saya terlupa satu. Sini saya nak boldkan. Yang sini pun satu pun saya akan boldkan. Yeah. Ok, jadi bila macam ni, apa beza dari tadi? Jika saya tulis nanti saya akan tunjuk. Tapi first kali saya akan tulis dulu topik-topik yang saya nak tulis. Contoh ni sebagai report kan, kita ada contoh background G-R-O-U-N-D. Second topic saya ada objektif. Yang ketiga method. Yang keempat result. Yang kelima discussion contoh. Yang keenam saya akan masukkan discussion contoh conclusion lah. Okay, kita akan ada macam ni.
Jadi saya tulis topik dia. Jadi yang ni saya akan bagi heading 1. Yang ni objektif saya akan heading 1 juga. Setiap ni saya akan bagi heading. Heading. Saya akan bagi setiap ni saya akan bagi heading. Jadi apa yang saya boleh buat? Saya tekan enter. Okay, background contoh saya bagi random text lagi. Sama random tab random, saya nak bagi 4 paragraph dan 5 ayat setiap satu, enter. Okey, dia akan jadi background sini. Jadi kita baru kat sini baru kita susun, just enter. Kalau dalam tu this is standard macam ni kan, sini enter, sini enter. Okey, dia akan jadi macam ni dan tag saya. Okey, background. Cuba lepas tu. Okey. Bila background kat sini, contoh kat sini sebenarnya saya nak buat tambah satu subtopik. Contoh saya tambah background history, contoh. History. Okay. Kat sini saya bagi subtopik, saya letak heading 2. Subtopik saya akan buat heading 2. Kat sini kalau kita tengok dekat navigation pane dia, kalau tak keluar tekan view, onkan navigation pane, dia akan keluar. Saya onkan ruler juga ni dalam CM. Jadi kita boleh tengok macam ni. Jadi contoh home, saya tahu type history, saya tekan ni, dia jadi macam ni. Jadi apa yang tu, jadi contoh objektif saya nak buat ada 3 objektif. Contoh kita tulis dulu siap-siap topik yang kita nak buat, subtopik dia. Objektif 1, objektif 2, objektif 3. Okey, metodologi saya guna bahasa Melayu je lah, senang sikit. Cara 1, cara 2, cara 3. Ok, jadi yang ni saya boleh select, saya bagikan heading 2. Yang ni saya boleh select, saya bagikan heading 2. Jadi apa yang saya boleh buat selepas tu ialah, contoh saya nak bagi dia number, saya boleh tekan sini, kita bagi by heading macam ni. Dia akan automatic 1 background 1.1 1 ni bab 2 akan ada objektif. Saya tekan enter. Okey, ni kalau nak cantik kita masukkan dalam page baru. Jadi saya boleh buat macam ni. Kita tulis dulu apa yang kita nak cakap dan baru kita buat subtopik kita satu persatu. Okey. Saya buat macam ni. Jadi ni saya copy je lah. Contoh saya dah buat sini, saya masukkan objektif 2 ni. Perangai pertama kena macam ni kan, kalau dalam tu kena ni enter 1. Ok, tengok dia punya justify dah ada. Jadi ni saya ada tu, saya dah letak topik, baru saya tulis apa yang saya nak. Jadi bila kita tulis, Ctrl V. Ni saya just buat je. Okay. Jadi result contoh saya buat macam ni, dan discussion kita punya report dah ada. Okay, contoh bila kita buat guna cara ni, apa yang kelebihan kita? Contoh saya nak pindahkan, nak naikkan ni, cara 3 ni saya buat ini cara ke 1. Contoh saya tak tukar, sebenarnya ini cara ke 1. Jadi saya boleh drag sini, letak kat atas, dia akan jadi 3.1 benda tu. Jadi satu subtopik kita boleh
naikkan ke atas. Okey. Jadi ini kelebihan macam ni. Jadi kat sini nanti kita boleh tulis top tajuk. Contohnya saya buat simple je. Kat sini. Okey. Saya type laporan penulisan. Okey. Jadi yang ni saya boleh letak title. Title ni saya tukar boleh, boleh kita modify je. Contoh saya nak buat center dan sebagainya. Tulisan Times New Roman ke. Okey. Jadi yang ni pun sebelah bawah. Paragraph saya suka kosong. Ni single 1.5. Okey. Jadi title nak jadi saya boleh dan seterusnya. Okey, contoh lepas tu saya nak bagi page number. Page number saya boleh insert macam ni je. Contoh saya tekan insert page number mana? Jap. Okey, page number saya letak kat contoh saya letak bawah position saya letak bottom page lah. Bottom page belah sini. Okey. Lepas tu contoh page pertama ni kita tak payah ada page. Jadi saya boleh double click kat sini. Saya boleh undo link to previous. Contohnya contoh saya nak tambah kat sini, kita boleh type page 2 of. Okey, jumlah keseluruhan. Contoh sekarang ada 7 page. Saya buat 7. Nanti kita boleh ubah balik. Saya tekan sini. Double click sini balik. Dia akan page 2, page 3 dan muka surat depan ni saya nak delete. Saya tak nak ada page number. Saya boleh off ke macam ni. Jadi dia tak link. Jadi ini saya boleh tulis laporan center je nama saya contoh Zulfahmi bin Samsudin. Ok, contoh saya bagi nombor saya dulu IKG0NI A751. Ni nombor kad Waseda dulu, saya just bagi je space. Ni, ni saya buat simple. Okey. Jadi saya boleh buat macam ni. Jadi kalau saya nak buat numbering, nak letak objek. Contoh saya kat sini saya ada gambar. Saya ada insert picture. Online picture pun boleh. Saya search report icon keluar tak. Ok, jadi contoh saya masukkan picture ni, saya insert. Ok, tak dapat. Saya masuk picture biasa je. Ok, report. Ok, contoh saya masukkan picture ni. Ok, dia ada picture. Saya delete. Ok, ni saya nak jadikan picture. Saya boleh tekan ni. Saya tekan reference. Insert caption. Ok, by default dia ada figure table kan. Jadi saya nak buat kali ni ialah saya nak tambah baru jadual lah, contoh bahasa Melayu kan. Saya tekan ni label jadual. Jadual, tekan OK. Bila kalau jadual ni, eh jadual gambar raja, sorry, ni saya tambah jadual nanti tu untuk table. Satu lagi gambar raja, saya tekan OK. Bila selected item OK,
Jadi numbering dia, saya nak masukkan apa? Chapter. Jadi saya boleh tekan ni gambar dia. Okey, ni chapter 3, gambar rajah nombor 1 kan. Contoh gambar report. Gambar laporan. Okey. By default dia akan keluar macam ni. Okey. Ni sebab gambar dia besar. Okey. Tak apa. Gambar laporan macam ni. Tapi saya boleh ubah ni. Saya tekan center dulu. Tapi kat sini kita boleh ubah dia punya caption ni, modify. Kita ubah biasanya sama, size sama 12. Okey. Format paragraph saya tukar kosong. Bagi 10 pun tak apa, tapi tak apa, saya buat kosong nanti saya enter je satu. Sama 1.5. Tekan okey. Warna hitam. Kali ni saya nak tak nak air tadi. Okey. Saya bagi ni. Jadi gambar rajah boleh macam ni. Jadi dia automatik keluarkan gambar rajah saya. Jadi apa lagi yang boleh buat? Contoh saya tambah gambar rajah satu kat sini, di depannya. Okey, saya tekan enter. Saya insert picture je. Saya online picture. Buku. Bahasa Melayu keluar. Kita tengok. Okey. Saya tambah gambar ni, insert. Saya nak ambil gambar je. Saya drag keluar. Delete. Ini saya nak delete. Ini dah di group kan. Okey. Contoh saya ambil gambar ni. Okey. Ni saya centerkan dulu gambar ni. Ni. Okey. Jap. Saya senang yang benarlah ni, saya copy je. Copy, saya letak paste as picture buku tu je. Yang ni saya delete, lagi senang nak main dia. Ok, ni jadi picture, saya letak dia center. Kalau saya letak gambar kat sini, apa akan jadi? Ni 3, ni akan jadi gambar pertama, ni akan jadi gambar kedua, betul tak? Jadi kalau saya letak ni, saya tekan ni. Insert caption, eh bukan, reference caption, dia akan jadi gambar tu, gambar buku. Saya tekan ok. Jadi yang ni automatic update gambar kita. Jadi kalau siapa nak buat report, ini adalah cara yang paling mudah. Kita tak payah fikir kita punya tu, just dia akan keluarkan gambar tersebut. Contoh ok, ok, contoh saya nak masukkan gambar. Contoh saya buat drawing kan, gambar lukisan dan sebagainya. Ok, saya masukkan di bahagian, contoh saya masukkan bahagian result. Ok, jadi kalau nak tu, kita boleh tekan result ni, dia automatik jump ke tempat yang kita nak pergi, kat sini. Jadi saya masuk bahagian result. Contoh saya nak letak tu gambar lain kan, result. Okay, saya buka gambar ni. Contoh ni gambar ni. Jadi saya boleh, kalau paling cantik kita besarkan sebesar-besar mungkin gambar ni. Kalau ada skrin besar lagi cantik, dia boleh nampak garisan tebal, garisan halus dia. Jadi ni mungkin sepaling, saya nak crop gambar ni je. Okay. Saya boleh tekan ni, saya tekan new, saya tekan ni, saya tekan Ctrl C, masukkan dalam word saya. Contoh saya masuk kat sini kan,
control V. Jadi ini kalau saya nak masuk ke page ni, saya boleh main dengan sini. Saya biasakan kecil. Okay, contoh saya buat 5 je. Okay, 5 kecil sangat. 8. Okey, 8 ni saya masukkan, saya tekan center. Saya tekan reference insert caption, dia akan jadi gambar rajah 4:1. Isometric drawing contoh. Saya tekan okey. Okey, contoh saya nak masukkan table kan. Okey, table. Okey, result sama kesan table. Enter. Backspace. Okey. Saya boleh tekan ni. Saya masukkan table. Insert table contoh, saya buat macam ni. Okey, table ni saya buat macam ni lah, contoh saya beri A. Okay, saya bagi just bagi table ni Argentina FA. Okay lah. Jadi ni table kita letak tengah, tapi dia takkan bawa ke tengah tu. Jadi sama juga, saya tekan table ni, tekan reference insert caption. Kat ni saya tulis tukar jadual atau figure, table kalau bahasa Inggeris. Jadual satu ni saya numbering, saya tukar juga, saya nak include chapter number. Jadi jap, numbering saya nak buat bukan hyphen, nak buat period. Tekan ok. Jadual susun atur. Susun atur contoh. Saya tekan ok. Alamak, sorry, yang ni saya terlupa tadi. Saya delete balik. Jadual kena berada di atas insert caption. Numbering dia ok. Below selected, tukar above selected. Ok, jadi yang ni kita kena ketengahkan dia. Kalau saya terlupa type tadi, saya type balik jadual susun atur. Ok, contoh macam ni, kita boleh buat macam ni. Dan ini adalah contoh bagaimana kita nak buat report. Jadi lepas tengok last kali, page kita dah tambah 8. Jadi saya tukar 8, page 7 of 8. Jadi ini adalah contoh report yang boleh dihasilkan. Okay, conclusion ni alang-alang saya tambah je. Okay, saya bagi random text. Okay, kat tadi saya bagi random, saya ni saya bagi lorem. Lorem 2 perenggan 2 ayat setiap satu perenggan. Okey, enter. Tak apalah. Okey, 2 perenggan 2 ayat. Ni sebenarnya 2 ayat ni. Apa? Okey, saya ubah bah. Okey. Pendek sangat. Lorem 2 perenggan 6 ayat. Okey, dia jadi macam ni. Kat sini kena kita ubah. Okay, random text kita boleh tarik random atau lorem dan terpulang pada anda. Okay, jadi ini contoh report yang saya buat. Dia automatik keluarkan kita punya tu. Contoh kalau saya nak tambah mana-mana pun dia akan jadi. Jadi bila dah saya tukar ni, saya tekan save tu. Saya tekan mana-mana lah. Okay, saya tekan kat ni, save kat sini. Laporan penulisan. Okay, tukar. Okay, saya tunjuk dokumen je. Laporan penulisan saya save. Okay, kalau saya tukarkan PDF, save as PDF, dia akan jadi macam ni. Okay, ni saya kecilkan.
Okey. Kalau saya buka, dia akan jadi satu apa? Satu report yang memang ikut format yang kita setkan pada awal ni. Jadi semoga okey, sorry. Ni page saya tak tambah satu lagi tadi kot. Dia jadi 9, tak apa. Nanti kalau kita tengok macam ni, kita boleh betulkan. Okey, jadi semoga sedikit perkongsian ini akan memberikan manfaat kepada anda. Jadi kalau nak buat tu, memang saya cadangkan kita akan buat topik dulu. Apa yang kita nak buat, kita bagi heading 1.1, 1.2, bagi subtopik. Lepas tu kita dah susun, baru kita masukkan tulisan kita, penulisan kita. Jadi ini akan memudahkan kerja anda, insyaAllah. Jadi semoga sedikit perkongsian ini akan memberikan manfaat kepada anda. Jadi jangan lupa subscribe channel saya dan sampaikan kepada semua yang berkenaan. Semoga sedikit perkongsian ini akan memberikan manfaat dan berilmu untuk berjasa. Sekian wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.